orang yang bawa kenderaan yang rendah-rendah ni pergilah ikut yang palang bawah 2 meter tu. Ke tak lepas kereta korang palang 2 meter tu semua nak ikut belah kiri ni. Apalah. Pakat-pakat nak ikut belah kiri. Habislah wai suku. Standard apa nak takut, jalan aje lah. Side mirror tak ada. Hey, boleh pula you turn. Sungguh you turn. Apa barang? Motor RM10,000, lesen pun tak ada. Ada. Ini semua betul. Kau macam macam ni. Cek, kau pegang macam ni je. Jangan bagi dia goyang. Tekan sikit. Ikut belah sana dari kereta lah. Dia dah lepas sana dah. Ini lorong sini lah. Ada satu lorong aja. Oh, terangkat kening bang. Kau tengok. Dah lupa saya nasib. Di kanan, di kanan tengok. Mana udah-udah motor tadi. Macam ini pun ada. Kayu betul lah. Mana nak pergi? Terang-terang situ. No entry. Tak boleh masuk.